Hai makcik-makcik, apa khabar? Hari ni saya ada sos cili yang baru yang saya rasa you guys patut try. Nak cuba, dek? Nak? Boleh? Nak. Boleh? Kalau dia cuba, nanti saya datang balik. Tak ada nama pun. Ya, saya cuba kan sikit. Makcik-makcik, dah cuba dah? Rasanya memang best. Rasanya agak enak ah. Hai makcik. Dia nampak segar. Yeah, the texture is chunky. Memang ada kick tau eh. Chili flakes dia nampak clear tau. Dia punya pedas tu ada power sikit. Jadi you boleh tak teka apa je nama sos cili yang I bagi tadi? Tak tahu ah. I think it's MAGGI. Mesti MAGGI kan? Mesti ras. Tak pasti juga tapi... Rasanya MAGGI ke? MAGGI lah. Ha? MAGGI bang. It's actually... MAGGI dah sampai. MAGGI. Dia lain daripada sos yang lain. Dia rasa dia memang tak boleh ubah daripada dulu sampai sekarang. For me, it's like delicious. It's cili-licious.